Susulan kenaikan mendadak kes positif COVID-19 di India, misi repatriasi khusus bagi membawa pulang rakyat Malaysia akan dilaksanakan. Ini meliputi petugas pelbagai agensi serta tanggungan mereka yang berada di wilayah utara dan barat India. Menteri Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dalam satu kenyataan memaklumkan misi yang dilaksanakan dengan kerjasama agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dan Kementerian Kesihatan itu akan menggunakan pesawat sewaan khas dari Malaysia. Pesawat berkenaan akan berlepas ke New Delhi dan Mumbai dalam masa terdekat sebaik kelulusan penerbangan diperoleh daripada Kerajaan India. Beliau menegaskan keputusan bersama melibatkan pelbagai agensi turut mengambil kira maklumat hasil pemerhatian dan analisis oleh pejabat-pejabat perwakilan Malaysia di India. Rakyat Malaysia yang dibawa pulang wajib menjalani ujian COVID-19 sebelum berlepas dari India dan sebaik tiba di Malaysia. Mereka juga perlu menjalani kuarantin 14 hari di pusat kuarantin yang ditetapkan. Datuk Seri Hishamuddin memaklumkan rakyat Malaysia di wilayah berkenaan yang berhasrat pulang perlu mendaftar dengan Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Delhi dan Konsulat Jeneral Malaysia di Mumbai.